Hanya yang nak kenalkan produk daripada DSI Empire iaitu Flash Shine. Flash Shine ni boleh memulihkan kulit korang, memutihkan, mencerahkan kulit korang macam ya. Okay. And mengecutkan jerawat korang yang kat muka tu. Okay. Kalau yang ada jerawat tu, don't worry, nanti korang amalkan ni. InsyaAllah korang punya jerawat. Tapi kena rajin air masak lah. Okay, Yaya dah makan pagi tadi before breakfast. And then tunggu 1 jam baru makan. And korang kena amalkan minum air mineral water 2 liter ataupun lebih untuk efek yang lebih berkesan. Sebiji dah melepak, 2 biji lagilah melepak-lepak.